Penganggur dihadapkan ke Mahkamah Majistret Johor Bahru atas dua pertuduhan memijak dan menghina Al-Quran yang disiarkan secara langsung di Facebook pada 13 Februari lalu. Muhammad Zulkifli Ali, 33 tahun, mengangguk faham namun tiada sebarang pengakuan direkodkan selepas pertuduhan dibacakan jurubahasa di hadapan Majistret, Nur Asidah A. Rahman. Nur Asidah bagaimanapun mengarahkan tertuduh untuk menjalani pemeriksaan mental di Hospital Permai selepas membenarkan permohonan yang dibuat Timbalan Pendakwa Raya Nur Hayati Muhammad Fatullah.